Hello guys, sana. Ya tahu nih ya, volg video bani deh sih. Tahu nih ya. Hello guys, mana? Mana juga? Hello guys, mana nih? Musuri mana nih? Pasti ya, pasti pasti. Hello guys, mana nih? Mana nih? Hello guys, mana? Mana nih? Kena mana? Hello guys, mana nih? Pasti ada di deh, harusnya ya.